Pakatan Harapan telah menetapkan bahawa usaha-usaha untuk mengembeli tenaga rakyat untuk menyelamatkan negara daripada kemelut kepimpinan Datuk Seri Najib Tun Razak mesti disegerakan. Dalam mesyuarat Majlis Presiden pada 7 Mac 2016 yang lalu, kepimpinan Pakatan Harapan telah bersetuju untuk menganjurkan dua program utama yang bertujuan memfokuskan tenaga rakyat kepada tiga tuntutan utama Pakatan Harapan. Tiga tuntutan utama itu seperti berikut. Satu, reformasi menyeluruh ke atas sistem dan institusi negara untuk memastikan kebebasan, keadilan dan keluhuran undang-undang dikembalikan selaras dengan prinsip pembahagian kuasa di antara tiga cabang kerajaan. Yang kedua, pembebasan segera Datuk Seri Anwar Ibrahim lantaran dari pemulihan sistem dan institusi negara mengambil kira pendakwaan politik kata beliau untuk menumpulkan kekuatan Pakatan Harapan. Dan yang ketiga, Datuk Seri Najib Tun Razak meletakkan jawatan dengan segera dan badan-badan yang bertanggungjawab menjalankan siasatan dengan bebas dan mendakwa beliau jika ada asas yang kukuh di sisi undang-undang. Untuk mengumpulkan seluruh kekuatan rakyat dari berbagai latar belakang dan kumpulan serta mengambil kira perkembangan politik mutakhir, ekoran peristiwa deklarasi rakyat, Pakatan Harapan akan menganjurkan Himpunan Muafakat Selamatkan Malaysia yang akan menjelajah dari satu negeri ke satu negeri. Muafakat Selamatkan Malaysia adalah satu perhimpunan yang terbuka kepada seluruh rakyat Malaysia dan melibatkan pidato, tokoh daripada aktivis, deklamasi, puisi, persembahan dan aktiviti lain ke arah membina gelombang rakyat mendesak tiga tuntutan tadi dipenuhi. Himpunan Muafakat Selamatkan Malaysia yang pertama akan diadakan pada 23 Mac Rabu 2016. Pakatan Harapan juga menjemput semua rakyat Malaysia untuk turun beramai-ramai menyertai demonstrasi Mansuh GST yang bertemakan Undur Najib, Mansuh GST.